Nak tahu tak pengalaman customer yang nak cuba jamu cara atau vichin? Jom kita tengok semua feedback real daripada customer kita. Yang pertama ni, first time cuba semalam, first reaction was banyak buang angin. Okay, pengalaman dari 2018 dapat bantu masalah gastric energy melawaskan and kulit. Untuk feedbacknya ni bukan galing-galing. Seronok baca feedback-feedback daripada customer-customer Mutyara ni. Tengok tu, yang ada masalah hype pun minum jamu Mutyara terus. Alhamdulillah, dari 2020 sampai sekarang period tak miss. Okay, jamu Mutyara is the best jamu ever. Dah tak ada keputihan. Okay, jamu Mutyara untuk my energy booster, tapi virgin pula untuk my private part, lebih yakin gitu. Okay, jamu Mutyara memberi tenaga, senang melawas, tapi virgin best awal 3 hari dah nampak kesan untuk aset. Okay, dulu sakit pinggang yang teruk. Alhamdulillah, lepas amalkan Mutyara, for 1 week, sakit berkurangan. So, bagi siapa-siapa yang ada anak ramai tu, eloklah amalkan jamu Mutyara. So, ada tenaga nak handle anak-anak macam akak ni.